Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang amat berhormat Perdana Menteri uh, masih lagi hadir menjawab soalan untuk sebelum keluar negara hari ini. Baik, uh, saya minta Perdana Menteri menyatakan status uh, terkini pelaksanaan strategi pembantrasan rasuah National NACS 2024-2028 melalui pengukuhan lima strategi teras seiring usaha kerajaan meningkatkan tata kelola dan memerangi rasuah secara tegas dan adil tanpa pilih kasih. Terima kasih silakan perdana menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Uh, terima kasih Puan Mas. dan strategi pemanterasan nasional nasional next itu telah pun diedarkan uh, tahun lalu kepada semua ahli al berhormat. Jadi saya tidak bercadang untuk membaca semuanya tetapi uh, sub strategi kelima diselesaikan di tahun 2024 24 dan 18 itu sehingga November telah diselesaikan. Tapi yang penting ini ialah kerana Next gunakan dashboard untuk buat penilaian kemudian um, dia patuh kepada sistem pengurusan anti rasuah ataupun anti bribery management system yang lebih-lebih uh, telus dari sudut uh, memastikan uh, pelaksanaan ini yang dipantau di tempat kuasa khas Kabinet Tata Kelola Nasional. Jadi um, sekarang ini uh, pemantauan itu lebih berkala dan uh, sekaligus kita ambil beberapa langkah-langkah dicarangkan termasuk um, beberapa rang undang-undang yang akan dibentangkan. Ya, ini yang disebut umpamanya Whistleblower Act, FOI dan ombudsman yang sedang dirangka uh, oleh menteri yang dipertanggungjawabkan jadi cara-cara um, tambahan itu termasuklah badan-badan yang menyertai program anti-rasuah secara berkesan dan agresif uh, akan dipertimbangkan diberikan pemotongan cukai lebih selamat daripada kehilangan dan keterisan uh, kemudian whistleblower kalau ikut dalam rencana Rang undang-undang yang akan dibentangkan Akan diberi bukan saja perlindungan Tetapi insentif Supaya mereka dapat uh, Jaminan pendapatan yang lebih Baik Kemudian Kada elang saksi Yang sedia memberi kerjasama Kerana setakat ini nampak Ada kejayaan-kejayaan bermakna Contohnya ialah seperti mana saya sebut di parlimen Minggu lalu kerana kejayaan bukan saja SPRM tetapi semua pada badan penguatkuasaan dari sudut kerangka besar anti rasuah dengan ketirisan penyeludupan kartel itu kita berjaya mengumpulkan 15.5 bilion ringgit untuk kantung negara. Baik, saya jumpa pasal mas. Terima kasih yang menghormati uh, Perdana Menteri di atas uh, jawapan tadi, satu strategi yang cukup baik. Uh, cuma soalan saya yang menghormati Perdana Menteri, saya cuba susuli balik ketika mana yang menghormati Perdana Menteri berada dalam kerajaan bermula tahun 80-an sehingga tahun 98, an Berbelas-belas tahun Perdana Menteri berada dalam kerajaan, dari satu jawatan ke satu jawatan, kemudian berada di luar kerajaan bermula tahun 98. Ternyata kes-kes yang melibatkan yang Muhammad, uh, Perdana Menteri di mahkamah. Uh, tidak satu pun membabitkan isu penyalahgunaan yang membabitkan harta dan wang rakyat Jadi uh, rakyat melihat Perdana Menteri merupakan orang yang layak untuk bercakap soal rasuah ketika itu uh, Dan saya sendiri melihat begitu Kenapa? Kerana rekod yang amat tidak melibatkan isu rasuah, melibatkan warah rakyat Tetapi bila Perdana Menteri menjadi uh, Perdana Menteri tahun 2022 Seolah-olah uh, orang lain yang menjadi Perdana Menteri Bukannya orang yang bercakap tentang reformasi selama belasan tahun Ah uh, kerana itulah indeks persepsi rasuah tidak berubah banyak. 2 tahun pertama kerajaan yang amat berhormat hanya kita berada skor 50 tahun 23 24 skor kita hanya 50 indeks persepsi uh, rasuah tidak jauh berbeza dengan ketika mana kerajaan berada dalam skandal World MDB skor 49 bahkan dibandingkan dengan kerajaan Perikatan Nasional tahun 2020 skor pada masa itu 51 bahkan dibandingkan dengan kerajaan PS1.0 skor 53 Kenapa Kerana Perdana Menteri tidak lihat serius untuk memberteras rasuah. Sebagai contoh, dan ini soalan, kenapa dalam isu video rasuah di Sabah, kita melihat bahawa walaupun lebih 300 lebih 300 muka surat dokumentasi termasuk dakwaan pindahan bank, aliran wang, invoice, surat menyurat diserah kepada SPRM, tapi hanya tiga orang sahaja didakwa. Selebihnya tidak didakwa bahkan ada menjadi calon di bawah parti yang ada kerjasama dengan parti yang berhormat. Kenapa ketika sesuatu politik yang amat berhormat sendiri mengeluarkan surat sokongan terhadap projek uh, hospital tahun 2024 mengeluarkan surat uh, menyenaraikan kontraktor untuk Kementerian Kesihatan enam kontraktor disenaraikan oleh sesuatu politik yang amat berhormat sendiri ya, di mana Baik enam ini hanya dua saja yang, yang layak yang lain tidak ada rekod CIDB dikenakan tindakan tatatertib dan rakyat tidak melihat tindakan daripada Yang Berhormat Muhammad. Dan Yang Berhormat sendiri menyatakan menteri tidak boleh guna kemudahan kerajaan turun pilihan raya. tapi Yang Berhormat turun ke Sabah, keluar dari persidangan kerajaan Soalan. ada logo Pakatan Harapan. Soalannya Tan Sri Speaker, apakah sebenarnya yang membelenggu tangan dan kaki Yang Berhormat untuk bertindak lebih serius di dalam memerangi rasuah-rasuah pada era pentadbiran Yang Berhormat. Sekian, terima kasih. Baik. Terima kasih. Saya tak ada masalah soalan macam itu. Itu lebih baik kerana minta penjelasan. Pertama, video rasuah. Saya dah jelaskan di parlimen. Saya sendiri nonton. Dan saya sendiri anggap uh, video itu uh, hujahnya kuat untuk disiasat. Tapi yang siasat itu SPRM. Dan menurut keterangan SPRM, setelah dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara, setakat ini, dia ni kes jenayah. Dia tak ada time limitation. Pasal mas kena sabar. Sebab setakat ini tiga yang didakwa. Tidak dilepaskan semua yang lain. Mengapa didakwa tiga? Kerana bagi dia compelling case, alasan dan bukti yang kukuh. Yang lain dia masih. Sekarang ni masih ada keluar di video. Uh, di keterangan media. Satu, dua. Itu tidak pernah ditutup. Jadi pada hemat saya, saya tidak mengarahkan mesti dakwa berdasarkan video. Saya tak boleh. Ini yang kadang-kadang diputar belik kenyataan saya di Sabah. Dia kata Anwar um, menggunakan uh, alasan ini. Pada bagi bagi dia alasan kukuh. Saya nak terangkan tentang sini betul. Bagi saya nampak alasan itu munasabah. Tetapi harus disesat. Itu saja. Jadi proses itu kita kena ikuti masa Baik, apakah kerana Orang-orang ini kodonya Orang uh, kerana uh, Parti yang bersama Yang dua didakwa itu dari parti yang bersama Dalam kerajaan Dua yang didakwa itu orang Parti kerajaan perpaduan Jadi bukan kita melindungi Tapi Apa yang harus Perdana Menteri Lakukan, beri arahan yang kukuh Jangan Kecualikan sesiapa tapi bukti yang kuat Itu yang pertama Apakah yang lain akan didakwa kemudian Itu saya tidak tahu Yang pokoknya belum dipadam Belum ditutup kes mereka Daripada maklumat yang saya sampai kepada saya Belum ya. Baik. Yang soalan yang kedua ialah tentang Sokongan Susah politik saya ya. Dia membuat Dan saya uh, telah memberi teguran yang keras Kerana peraturan kita Tidak membolehkan Uh, kalau ada surat kepada saya Maksima sila teliti itu standard mana-mana surat saya pergi mana-mana sabah berpuluh-puluh surat ada yang kontrak kita kata sila teliti tapi tidak boleh membuat sesuatu uh, sokongan itu saya setuju dengan saudara uh, yang mohamad yang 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 ketiga dia bangkitkan soal maaf tadi ya Aset kerajaan untuk oh, aset kerajaan digunakan. Saya tidak ada program di Sabah itu program kerajaan. Kempen saya semuanya kempen atas nama parti. Di parlimen dah dijawab. Kalau gitu saya pakai mobil mana? Mobil kerajaan itu diberikan kelonggaran. Perdana Menteri mesti guna pasukan keselamatan dan kenderaan rasmi dalam apa program sebab pertimbangan security. Jadi saya itu saya gunakan begitu tapi program kempen tidak ada program kerajaan. Saya melarang. Ada program masa mahasiswa temu Anwar dibuat di universiti. Saya batalkan dan tukar tempat dan kerana tidak mahu universiti secara rasmi terlibat menganjurkan program Temu Anwar dengan anak, -anak muda. Jadi saya harap uh, saudara uh, yang Muhammad faham sebab dalam peraturan kerajaan memang seorang Perdana Menteri Perdana menteri di, di, selayaknya menggunakan. Kerana ini soal security yang di luar daripada uh, pertimbangan saya. Baik, saya jemput Seri Aman. Terima kasih tuan-tuan. Uh, Tua. Terima kasih kepada uh, Yang Maha Perhormat Tambun atas uh, penjelasan atau penerangan yang uh, begitu jelas. Saya amat tertarik dengan uh, isu ataupun topik iaitu mengenai pemberterasan rasuah yang dibangkitkan uh, oleh uh, Pasir Mas tadi. Jadi saya terpanggil tuan tuan Tua untuk uh, bertanya ataupun uh, mohon penjelasan dari yang amat berhormat iaitu apakah uh, perkembangan terkini reformasi institusi dan perundangan yang dirangka oleh kerajaan iaitu uh, RUU Ombudsman, RUU Kebebasan, Uh, maklumat kalau tak silap saya dan RUU pendanaan politik ya. Adakah langkah-langkah ini akan membantu meningkatkan indeks CPI kita? Mohon uh, penjelasan daripada Yang Maha Berhormat Tambun. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Uh, seperti mana yang telah saya jelaskan, uh, menteri yang berkenaan telah membentangkan keputusan dasar untuk jemaah menteri luluskan. Ombudsman FOI this information dan juga pendanaan politik dan pengagihan kuasa peguam negara dan peguam cara keempat-empat itu sekarang dia dalam libat urus dia ada proses di parlimen komiti dia ada proses libat urus dengan peguam pelbagai um, uh, kalangan yang harus diberikan perhatian sebelum dimuktamadkan RUU jadi saya setuju dengan yang bahawa hal ini diutamakan dan ada menurut Menteri um, Berkenaan dan RUU itu boleh dibentangkan tahun depan sebahagiannya awal, sebahagiannya pertengahan tetapi yang penting sekali pelaksanaan tidak boleh dimungkiri kenyataan bahawa atas kesungguhan dan tekad yang ada di SPRM, LHDN, Polis dan Custom dan lain-lain kita berjaya mengumpulkan 15 bilion, 15.5 bilion. Itu kalau tidak ada tekat politik. Sebutlah seundang-undang, peraturan, uh, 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 kelengkapan. Tapi tidak ada tekat-tekat politik, tidak berlaku. Sepatutnya hal ini patut diberi juga perhatian. Kerana sudah berhasil dengan tindakan-tindakan yang berkesan. Baik, saya jemput Kota Melaka. Terima kasih Tan Sri Speaker Tan Sri Speaker, saya ingin tanya kepada Yamal Mohamad Apakah apabila kita tubuhkan ombak ombasmen kita akan juga akan ya mereka akan semak imbang terhadap SPOM itu soalan yang pertama yang kedua berkaitan dengan salah satu strategi dalam strategi pembantrasan rasuah nasional ini ialah tentang insentif di mana insentif akan diberikan kepada mereka yang memberikan maklumat? Ya, insentif akan diberikan kepada pemberi maklumat. Jadi saya nak tanya kepada Yama Bormat, sekiranya pemberi maklumat itu adalah daripada luar negara, adakah kita juga akan sediakan insentif tersebut? Dan juga ya, ada yang terlibat dalam rasuah, SPOM nak dakwa mereka, mereka melarikan ke luar negara. Contohnya pergi ke negara Arab, tetapi sesetengah negara Arab mereka tiada hubungan ekstradisi dengan negara kita. Jadi bagaimana kita nak bawa mereka balik ke negara kita? Sebagai contoh, anak menantu Pak dia ya yang uh, terlibat dalam uh, kes rasuah, SPO nak uh, dakwa dia, tetapi dia telah melarikan diri ke luar negara. Ya, sebaik saja ayah motonya iaitu pagu didakwa oleh SPRM di mahkamah beberapa hari selepas itu dia melarikan diri ke negara lain jadi adakah ya kita boleh memberi insentif kepada pemberi maklumat di luar negara itu dan juga saya nak tanya sedikit ah uh, Yamat adakah kita Soalan. Soalan. ada tanya dia membenarkan anak menantu melarikan diri adakah kita ada tanya kepada bapa mertua mana perginya alam uh, tadi? Terima kasih. Baik. Tansri. Baik. 3610C. Eh Tansri. Ya. Uh, yeah. uh, menimbulkan perasaan bersakit sakit hati. Yeah. Saya ingat berapa kali dah apa nama ni Melaka. Soalan yang sama, anak menantu, anak menantu, anak menantu. <laughs> Saya ingat dia ini macam sakit sakit terik memang sakit hati kami kita tak sakit hati pun ni ni baik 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 saya dah suruh Kota Melaka Kes okey terowong macam mana ha kalau saya nak tanya pula tak sakit hati pun okey kita jawab yang ni dulu lepas itu kita masuk bab terowong kemudian tan Sri 365 dia belum peraturan saya minta okey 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 baik yang pertama soal ombudsman kalau kita lihat dalam sejarah eh payah Islam ombudsman tu dikaitkan dengan institusi hisbah Hezbollah itu public accountability. Dia satu institusi yang mengatasi semua badan-badan penguasaan. Jadi ada ruang untuk uh, rakyat atau kalangan yang terlibat terkait mengemukakan dengan hujah dan dia berikan pertimbangan yang sebut public accountability atau institusi Hezbollah. bukan saja account, audit atau accountant account tetapi dianggap seluruh isu tata kelola ini. Um, saya telah minta menteri berkenaan juga study ya kerana institusi hizba dalam sejarah Islam itu uh, sangat kukuh mengawasi uh, tata ter kelola secara menyeluruh jadi apakah dia boleh pantau institusi semua uh, institusi hizba itu dia mengatasi eksekutifnya legislatifnya judisiari kalau kelihatan ada uh, uh, pelanggaran peraturan hukum atau rasuah termasuklah SPRM jadi ini kita sedang teliti Soal insentif dua uh, negara ini saya kena rojok ini, ini peraturan tetapi tentunya um, apa saja yang mungkin kita beri wewenang kepada badan-badan penguatkuasaan termasuk SPRM untuk mencari kaedah jalan terbaik um, menetapkan orang-orang yang uh, terlibat, tertuduh atau boleh membantu itu uh, memberikan kerjasama sepenuhnya. Dalam kes yang disebut oleh Kota Melaka tentulah itu sukar bila yang uh, dituduh ataupun yang terkait itu uh, lari keluar. Tapi proses uh, itu terus dijalankan dari masa ke semasa baik daripada PDRM dan juga SPRM. Baik, 36.5 Tuan, Tuan Jimmy 36.5 Peraturan Seseorang ahli tidak dibenarkan menyebut nama ahli yang lain Tadi disebut Pak Goh Saya pun heran Kota Melaka ni sebab apa Kita dah ada polis kita ada engagement dengan Interpol. Sepatutnya ini nak Kota Melaka nak menunjukkan kelemahan polis dengan orang yang lari keluar negara tak boleh dia bawa balik. Di mana peranan right. Interpol engagement tu? Jadi tak sepatutnya dia kena siasat. Cuma, 97 juta yang dilakukan oleh apa ni, uh, pegawai daripada kementerian yang diwakili oleh menteri DAP pun tak disebut bos ini yang ditumpu penang Penang, kod tu pun tak betul sebab dia tak sebut nama disebut kawasan pagoh pagoh bukan nama taklah pagoh bukan nama pagoh di. dia, dia di. jangan sebut tan sri mahyudin tak boleh oh tak boleh dia pagoh tak apa tak apa lah memang untuk ini itu, sekarang ni dan dan saya dah sebut lain kali yep. yep. eh, yeah, sebab dia khusus tan sri dia disebut pagoh anak menantu tu khusus tan sri mahyudin cuma tak, tak. sebut dalam semua dunia tahu dalam, dalam peraturan mesyuarat dia tak sebut ha kawasan tak apa. Cuma lain kali okay. saya katakan tadi supaya isu ini telah bangkit banyak kali. Ya. Eh? Jadi PM pun dah jawab. Jadi saya ingat tak apa yang dibangkitkan lagi lah next time. Kecuali benda-benda <laughs> yang baru. Okay. Baik, saya jemput Tuan Jimmy Pua.